Salam sejahtera buat murid-murid di luar sana. Menerusi slot ITTV pada kali ini, saya Cikgu Said Fauzi bin Said Mustafa ingin membentangkan satu lagi teknik pembelajaran untuk murid-murid tingkatan 1 bagi subjek Bahasa Malaysia. Jadi murid-murid, apa agaknya pembelajaran kita pada kali ini? Cikgu akan membentangkan satu lagi teknik pembelajaran dari aspek tata bahasa. Jadi tumpukan perhatian dan dengar penjelasan daripada saya di sini. Bahasa Malaysia, kesalahan dari segi ayat. Jadi murid-murid, pertanyaan tentang soalan ini biasanya ditanya dalam kertas 1. Jadi apa kata kita lihat salah satu penerangan dan juga salah satu kesalahan yang sering berlaku dalam kertas 1. Ayat tergantung. Ayat terdiri daripada subjek dan juga predikat. Dalam susunan ayat biasa, subjek di depan sementara predikat di belakang. Jadi murid-murid, biasanya untuk satu ayat biasa, kita memerlukan satu predikat dan juga satu ayat subjek. Jadi di sini baru dikatakan sebagai satu ayat yang biasa. Dan biasanya, ayat subjek diletakkan di hadapan sementara ayat predikat diletakkan di belakang. Jadi apa kata kita lihat contoh ayat bagi ayat dikatakan sebagai ayat biasa. Contoh. Yang pertama, dia ke sekolah. Yang kedua, kami guru. Yang ketiga, buku itu berat sungguh. Jadi murid-murid, memang jelas dinyatakan bahawa ayat yang pertama itu merupakan ayat subjek sementara ayat yang terakhir itu dinamakan sebagai predikat. Diharapkan anda semua telah faham tentang konsep ayat biasa. Seterusnya. Dalam susunan ayat songsang, predikat di depan sementara subjek di belakang. Jadi murid-murid, perbezaan antara ayat biasa dan ayat songsang terbalik. Ayat predikat di hadapan sementara ayat subjek di belakang. Apa kata kita lihat contohnya? Contoh. Yang pertama, ke sekolahkah dia? Yang kedua, gurukah kami? Yang ketiga, sungguh berat buku itu. Jadi murid-murid, memang jelas ya. Memang diperkatakan bahawa ayat songsang dan juga ayat biasa memang ada perbezaannya. Di mana ayat predikat patut diletakkan di hadapan sementara ayat subjek di belakang. Jadi anda perlu jelas dan terang tentang perkara itu. Seterusnya. Ayat tergantung terjadi apabila sesuatu penerangan tidak mempunyai subjek atau predikat. Jadi di sini murid-murid, apabila yang diperkatakan ayat ini terjadi ayat tergantung bila perkataan-perkataan antara ayat subjek ataupun ayat predikat tidak digunakan, maka ayat itu dikatakan ada kesalahan. Jadi apa kata kita lihat contoh-contohnya? Contoh ayat tergantung ialah yang pertama, diminta beratur di tapak perhimpunan. Ayat yang salah. Pelajar diminta beratur di tapak perhimpunan. Ayat yang betul. Yang kedua, pasukan sekolah telah memenangi perlawanan bola sepak itu. Ayat yang salah. Pasukan sekolah kami telah memenangi perlawanan bola sepak itu. Ayat yang betul. Jadi di sini murid-murid, ayat yang pertama itu memerlukan subjek. Subjeknya ialah pelajar. Sementara yang kedua pula ialah anda perlu menyatakan sekolah mana. Jadi sekolah kami itu dinamakan sebagai satu ayat yang lengkap dengan subjek. Jadi di sini memang terang dan jelas bahawa ayat perlu sempurna dengan ayat subjek dan juga ayat predikat. Seterusnya. Ayat pancangan. Merupakan ayat yang berasal daripada dua ayat tunggal yang salah satunya dipancangkan pada ayat yang satu lagi. Contoh, yang pertama, walaupun kakinya patah, Razali pergi ke sekolah. Kaki Razali patah, Razali pergi ke sekolah. Kata hubung pancangan walaupun digunakan untuk membentuk ayat pancangan itu. Jadi murid-murid, memang jelas penggunaan perkataan kata hubung pancangan sangat penting untuk membentuk ayat pancangan yang betul. Di sini, apabila dua perkataan ingin digabungkan, anda perlu menggunakan ayat pancangan dengan betul. Jadi apa kata kita lihat contoh yang seterusnya. Contoh. Yang kedua,
Kedai Encik Malik itu dimasuki pencuri. Kedai itu dimasuki pencuri. Kedai itu kedai Encik Malik. Jadi memang jelas ya murid-murid, penggunaan perkataan kedai itu cukup sekadar sekali kerana dalam ayat pancangan anda perlu menggunakan ayat dengan betul. Jadi apa kata kita lihat contoh yang berikutnya. Kesalahan sering berlaku kerana kata hubung pancangan seperti kerana, agar, bahawa dan sebagainya tidak digunakan dalam pembentukan ayat pancangan. Jadi murid-murid, anda perlu menggunakan ayat pancangan seperti kerana, agar, bahawa dan sebagainya ini dengan ayat yang betul. Kerana ayat yang salah dikira sebagai salah dan anda perlu letak dari segi kesalahan ayat. Dan pastikan anda teruskan tumpuan kerana kita lihat kepada pelajaran yang seterusnya. Tugas klausa bawahan. Yang pertama, keterangan predikat. Yang kedua, penerang frasa nama. Yang ketiga, objek kepada kata kerja transitif. Yang keempat, objek kepada kata sendi. Yang kelima, pelengkap kepada kata adjektif. Dan yang keenam, pelengkap kepada kata kerja tak transitif. Jadi murid-murid, anda perlu mengetahui tentang tugas kata klausa bawahan ini. Ada enam tugasnya. Jadi apa kata kita lihat contoh ayat untuk memberikan gambaran kepada anda semua. Seterusnya. Contoh kesalahan dan pembetulan ayat. Ayat salah yang pertama. Kami berharap anda cepat sembuh. Ayat betul. Yang pertama. Kami berharap agar anda cepat sembuh. Ayat salah yang kedua. Saya yakin kamu akan mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan PMR nanti. Ayat yang betul. Saya yakin bahawa kamu akan mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan PMR nanti. Jadi murid-murid, memang jelas penggunaan kata tugas klausa bawahan ini yang terdiri daripada ayat agar dan juga bahawa ini memberikan anda gambaran yang paling tepat untuk membetulkan sesuatu kesalahan tata bahasa. Jadi apa kata kita lihat contoh yang berikutnya. Antara kesalahan lain yang sering berlaku dalam ayat pancangan ialah apabila unsur penerang dalam ayat tersebut salah strukturnya. Contoh, ayat yang salah pertama. Rumah itu di hujung jalan didiami oleh Encik Razali sekeluarga. Ayat yang betul. Rumah di hujung jalan itu didiami oleh Encik Razali sekeluarga. Ayat yang salah yang kedua. Komputer itu yang rosak telah dihantar untuk dibaiki. Ayat yang betul. Komputer yang rosak itu telah dihantar untuk dibaiki. Jadi memang jelas ya murid-murid, kata penerang dalam ayat membentuk satu struktur ayat yang tepat. Jadi hati-hati dalam pemilihan imbuhan, kata penerang dan ini akan memberikan anda satu gambaran yang jelas tentang konsep dan penggunaan tata bahasa dengan betul. Seterusnya. Apabila dua atau beberapa ayat tunggal yang dihubungkan dengan kata hubung gabungan atau kata hubung berpasangan, maka akan terbentuk ayat gabungan. Jadi murid-murid, ada juga kesalahan dari segi ayat gabungan. Pastikan anda menggabungkan ayat menggunakan kata hubung yang tepat. Dan ini yang memberikan anda satu cara yang lengkap untuk memastikan tata bahasa sentiasa dalam keadaan yang tepat dan lengkap. Seterusnya. Contoh ayat gabungan. Yang pertama, Salmi dan Linda pergi ke perpustakaan. Yang pertama, Salmi pergi ke perpustakaan. Ayat yang kedua, Linda pergi ke perpustakaan. Ayat yang kedua, Azlin bukan sahaja pandai menyanyi tetapi juga pandai menari. Ayat ini terdiri daripada dua ayat, iaitu ayat yang pertama, Azlin pandai menyanyi, sementara ayat yang kedua pula ialah Azlin pandai menari. Jadi murid-murid, untuk membentuk satu ayat gabungan, anda perlu menggunakan kata hubung yang paling tepat. Jika dua orang pergi ke perpustakaan, anda boleh menggunakan kata hubung dan. Sementara untuk melihat satu perkataan antara orang yang sama, pandai menyanyi dan juga pandai menari, anda boleh gunakan perkataan bukan sahaja pandai menyanyi tetapi juga pandai menari. Ini baru membentuk satu ayat tata bahasa yang lengkap. Seterusnya. Contoh ayat gabungan. Yang ketiga, Khairil tersepak dahan kayu lalu tersungkur.
Ayat ini terdiri daripada dua ayat, iaitu Khairil tersepak dahan kayu, Khairil tersungkur. Jadi memang jelas ya murid-murid, penggunaan perkataan lalu itu menggambarkan satu ayat gabungan yang memang akan melengkapkan satu ayat seterusnya. Kesalahan sering berlaku apabila ayat-ayat tunggal yang membentuk ayat gabungan tidak digabungkan dengan betul. Jadi murid-murid, memang jelas anda perlu menggunakan ayat gabungan dengan betul agar membentuk ayat yang cukup gramatis seterusnya. Apabila membentuk ayat gabungan, ayat-ayat tunggal hendaklah digabungkan dengan kata hubung gabungan atau kata hubung berpasangan. Unsur yang sama dalam ayat-ayat tersebut perlu disebut sekali sahaja. Contohnya, yang pertama, rumah saya bukan di Petaling Jaya. Yang kedua, rumah saya di Ampang. Ayat gabungan yang betul, rumah saya bukan di Petaling Jaya tetapi di Ampang. Jadi memang jelas ya murid-murid, anda perlu menggunakan ayat gabungan dengan tepat. Misalnya dalam ayat tadi, kita perlu menggunakan ayat tetapi sebagai ayat gabungan. Oleh itu murid-murid, cikgu mengharapkan anda semua telah jelas, telah terang dan juga faham tentang pembelajaran pada kali ini. Cikgu berharap anda semua akan terus berjaya dengan cemerlang dalam subjek ini. Semoga berjaya daripada cikgu di sini.